Saudara muslimin dan muslimat, sebentar tadi telah masuk waktu solat fardu isyak bagi Kuala Lumpur dan kawasan-kawasan yang sewaktu dengannya. Selamat menunaikan solat fardu isyak. Kita balik pula ke perkembangan berita seterusnya. Skuad memanah negara AKOR menyambut Aidilfitri tahun ini dalam kem latihan dan tidak dibenarkan keluar. Ini setelah kerajaan mengumumkan perintah kolam pergerakan PKP di 6 daerah di Selangor dan wilayah Persekutuan Kuala Lumpur bagi mengekang penularan COVID-19 dalam kalangan atlet seterusnya merencatkan persiapan menjelang Sukan Olimpik Tokyo dan Sukan SEA Hanoi 2020. Jelas atlet memanah wanita negara ke Sukan SEA Hanoi, Shakira Mashayik, beliau akur dengan arahan memilih melaksanakan pendekatan latihan dalam kuarantin selepas mengambil kira lonjakan kes harian COVID-19 yang tinggi dalam negara. Beliau juga redha sekiranya tidak dapat pulang beraya bersama keluarga di Johor. Itu game yang pertama saya, game international dan game SEA Game. So memang saya gemetarlah dan saya bersemangat jugalah, macam excited untuk pergi ke game tu dan saya akan buat yang terbaiklah. Sementara itu, bagi Nur Ain Ayuni Fauzi yang mengambil acara recurve individu, beliau harus melupakan sejenak untuk berjumpa keluarga tahun ini dan akan menyambut Aidilfitri di MSN bersama rakan-rakan atlet lain. Dekat training, saya kena improve skill lah, macam tak boleh nak fokus dekat aero sangat. Sebab kalau game nanti, kalau skill tak boleh nak buat yang sama macam training, nanti lagi teruk lah. Beliau berkata demikian kepada RTM di padang latihan memanah MSN di Bukit Jalil.